Okay, saya akan melukai hari ini. Kita sambung bateri. Okay, kita game ni kita baru main sampai 37%. Susah sangat. Come on. Yes. Nak buka pintu ni je pun. Aduh, stresnya. Safe room. Okay. Come on, pokok ni boleh hidup balik. Dia mati pula.
Yes. Yes. Close call. Close call. Waktu yang poison tadi semua dah jadi jernih. Thank you.
lumpet. Thank you.
Thank you.
Kau naik ke situ lah. Jauh dah pula. Aduh, aku dah berani lagi. Ruginya tak sih.
Yes, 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 yes. Thank you.
Sutri ni dah sampai 4%, ada lagi 6%.